balut baca, balut baca, siapa balut, siapa balut, siapa balut baca. Warna warna. Ah, kelau baca anda. Cepat. Kelau baca anda. Kelau. Ada tu lagi kelau. Aku kau jumpa kelau. Ah, good kelau. Kau jumpa kelau. Ah. Kelau lo sen. Dabro dabro ala ma ratsha. Kelau. Kelau. Kelau balu. Kelau. Jingot jingot, ketek dan bodi bodi. Ah, bodi cakap kelau. Wata, halo, wata, pun, bukan saya ku kelau, kelau, ah, awak cewek tu, mana kamera aku semini ni tu, kau dah hajar mana kita dia bapa, lu semini tu dah pergi mana? Oh, wata tu hari, kau dah melihat satu hari rumah hari kau syarat untuk saya kahwin dengan dia, esok siapa? Wala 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 wata bukan saya ku kelau, ikut aku rumah kamu sekarang dah pergi, cuma sama yang saya kahwin ya, wala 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 bukan saya ku paklau. كره تودين تصافق لا واخو رايا لا ولا اريد اخير تصافي مريت سدري ولا ودا ببيني ما انتوا يا الله خير داي ولا ودا كنت انشاك بلاو بلاو اه ولا كره كرم ساو بلاو كوده ببابي بابا كره دكيم كنا درم تحكي ولا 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 وسط اشتك السبيدان دخولي اوتي دابو بيجي دابو كره كرم فنيري دابو فنير Panini palut di sana. Awalnya panini pal, awalnya awalnya kucing saya aku panini palut mina. Sana nasi rasa macam apa? Awalnya awalnya tuzana. Panini palut. Panini palut bacaandil kabari jawas bo ewa amada kriawa. Khoshterin panir batamu cejeki jawas. Panini palut jawas lah mu panir kani ter lenau saladaya. Panini palut lebar hamakani ulati erana. Berikari serikila hamu kurdusanu syari musal. Kompanya hafersin. Panini palut.